So hari ini kelas awak pukul berapa next? Next next kelas? Pukul 11? 12? 12 doktor. Okay so bolehlah kita dalam pukul 9 kita jalan dalam bolehlah insyaAllah pukul 11 setengah ke kita berehat. So jadi okay. awak ada masa setengah jam refresh balik 12. Thank you doktor. Okay. Thank you doktor. Thank you. Okay. Hmm. Okay, kita dah boleh mula ke? Boleh doktor, boleh. Okay, so uh, okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nota saya nampak eh? Yes, doktor. Okay, so Assalamualaikum dan salam sejahtera. So pagi ni kita sambung balik nota kita iaitu berkenaan dengan open channel. Kita masuk kepada second half. Bukan second half lah maksudnya next uh, second punya introduction. So uh, kuliah yang lepas kita lebih kepada pencarian uh, velocity dan juga pencarian kadar alir. So maknanya awak ada dua rumus, satu cheesy satu dan Manning Equation so saya harap awak dapat lebih fokus kepada Manning Equation. So, kem so kemudian uh, di dalam uh, open channel dalam kuliah yang lepas, kita ada uh, memperkenalkan Uh, hydraulic radius so saya harap yang itu awak dapat alert lah maksudnya kita masih lagi punya renot number dan sebagainya tetapi kita mem, uh, membuat pengiraan dengan menggunakan hydraulic radius so pada hari ini kita akan memperkenalkan berkenaan dengan energy energy principle for open channel flow kerana apa kerana di dalam uh, flow in pipe yang pernah kita belajar dalam fluid 1 fluid 2 kita akan menggunakan Bernoulli equation untuk mengira aa uh, keadaan tenaga yang berlaku di dalam aliran. Tetu, uh, tetapi di dalam open channel kita tidak menggunakan Bernoulli equation kerana sifat aliran uh, terlalu berbeza. Di dalam flow in pipe uh, tidak ada free surface. Maksudnya tidak ada permukaan cecair yang uh, bersentuhan dengan atmospheric pressure tetapi di dalam open channel ada. So di dalam open channel rumus energi yang selalu digunakan adalah seperti ini. So saya rasa awak sekali tengok pun awak boleh nampak rumus ini bukanlah sesuatu yang asing kerana ia adalah berpunca daripada Bernoulli equation. So kalau Bernoulli equation kita akan tulis sebagai energi dalam keadaan constant. Kenapa uh, kebanyakan buku dia tulis energi adalah constant? Kerana tenaga tidak boleh dimusnahkan dia hanya di bertukar uh, bentuk atau dipindahkan daripada satu keadaan ke satu keadaan yang lain so itu yang dimaksudkan dengan constant Okay, so kemudian maksud constant ni juga awak kena faham ialah andai kata kita andai kata kita ada flow in pipe okay, So anda kata kita ada flow in pipe, maksud constant ni ialah awak imagine ada satu molekul bergerak di sini dan seterusnya bergerak lagi di sini dan bergerak lagi. Yang awak kena faham perkataan constant ni ialah tenaga yang dimiliki oleh molekul ini akan sentiasa sama ke mana jua ia bergerak. Tetapi jenis tenaga tersebut mungkin berbeza-beza. So kalau di dalam uh, flow in pipe kita akan kata Tenaga sama dengan P over Rho G. V square 2G and Z. Okay. So yang ni saya harap awak dapat ingat. Dan sekiranya kalau kita nak apa. Kita nak compare antara dua keadaan. maknanya ada point 1 dan juga point 2 di sini. Apa yang kita buat? Kita akan buat P1 Rho G V1 square 2G campur Z1 equal P2, V2, Z2 equal major loss, minor loss and so on. So yang itu saya harap awak dapat uh, revise sedikit. Okay. Di dalam uh, open channel kita ketahui bahawa pressure yang bertindak di dalam open channel adalah sentiasa atmospheric pressure. Oleh itu value nilai uh, apa nama tu value nilai pressure di sini akan sentiasa atmospheric pressure kita boleh anggap ia akan sama dengan sifar. Oleh itu tenaga untuk uh, open channel akan lebih mudah ditulis sebagai energi sama juga dengan oleh kerana pressure telah kosong so kita uh, kita jadikan dia kosong so dia akan jadi v square over 2g campurkan dengan z. Cuma dalam keadaan sekarang ini kita tukar di sini z ni kita tukar menjadi y. Okay. Okay, yang ini aja yang uh, beza yang utama. So, jadi kalau awak tengok di sini, kalau awak tengok di sini, kita kata ada dua sebutan. Pertama, kita kata E sama dengan Y campur V square over 2G atau kita boleh gantikan sebutan V di sini dengan sebutan kadar alih Q. Jadi, kalau anda kata kita gantikan uh, sebutan velocity dengan kadar alih, memadai untuk kita tulis Q kuasa 2 per A kuasa 2. So hubungan ini adalah hubungan kadar alir Q sama dengan AV. So saya rasa uh, tidak menjadi uh, masalah. Kemudian tenaga uh, di dalam open channel ada dua. Satu specific energy, satu adalah total energy. Kita akan lebih banyak membicarakan berkenaan dengan specific energy. Kerana specific energy merupakan tenaga uh, yang ada pada air di dalam saliran yang terbuka iaitu open channel tetapi total energy adalah kita kata uh, total tenaga yang ada uh, di dalam sesuatu aliran sekiranya kita melihat uh, aliran tersebut dalam uh, satu konteks yang besar maksudnya kita melihat daripada punca aliran sehinggalah uh, aliran tersebut dialirkan semula ke sungai doktor sorry doktor tapi tak nampak haa tak nampak. Slide tak nampak eh? Ah ha, tak nampak. Orang lain nampak ke? Ya, yeah. kalau gitu minta awak keluar dulu boleh tak? Keluar masuk balik. Ah uh, okey, doktor okey, okey, okey. Okey. Yang lain okey nampak eh? Okey doktor, nampak. Okey. Okey okey nampak nampak. Okey. Okey. So kita ada dua energi, satu specific energy. Specific energy ni lebih kepada apa nama tu? Maksudnya tenaga yang ada dalam uh, air itu sendiri. Okey. Jadi saya saya padam ni dulu. So contohnya kalau kita ada aliran tu. Maknanya open channel dia akan turun dalam keadaan ada slope seperti ni. Okay, slope. Dan ini adalah air tersebut, kita kata. So, specific energy adalah tenaga yang ada pada air ini sahaja. Okay, itu sebab kita hanya membicarakan tentang had laju air. Ini adalah had laju air. Dan juga ketinggian Y. So, ini Y. So, ni kita kata potential energy. Tetapi kalau kita lihat total energi di sini, so kita boleh nampak bahawa rumus dia adalah ada Y, ada Z. So kat sini bermaksud apa? Kita akan mengukur tenaga yang ada pada air di dalam konteks yang lebih luas. Kerana mungkin kita ingin melihat total perubahan tenaga daripada mula ia mengalir sampailah ia dialirkan ke sungai eh, ke laut. Kerana, uh, kalau, yang uh, ni saya padam So kalau awak lihat, kita kata kita ada Y dan Z membawa maksud Okey kalau kita ada satu saliran seperti itu Okey, saliran ini akan dengan dengan slope yang tersendiri Tetapi ia mungkin akan dialirkan sehingga laut, ni katakan sea Sea level oleh itu, tenaga yang ada pada air di sini, kita akan beranggapan bahawa adalah tenaga yang menyebabkan ia mengalir dengan certain velocity dicampurkan dengan tenaga disebabkan oleh ketinggian air itu sendiri dan dicampur lagi dengan tenaga potensial disebabkan oleh kedudukan dia yang tinggi di aa, daratan. Okey, so boleh dapat eh. So jadi awak boleh nampak kat sini So apa nama tu kewujudan Z di sini uh, adalah menunjukkan bahawa height of the channel bottom from the datum. So perkataan datum di situ mungkin uh, merujuk kepada sea level. Okay. Tetapi di dalam uh, apa nama tu, di dalam kuliah kita, kita akan fokus kepada penggunaan spesifik energi. Okay contoh. Contoh anda kata kita mempunyai satu channel seperti ini so lebar 2 meter, tinggi 1 meter dan kita dapati bahawa kadar alirnya ialah 4 meter padu per second dan ia uh, terletak dua uh, 2 meter daripada datum Okay so kita boleh katakan bahawa uh, specific energinya ialah Y campur V square over 2G kita masukkan semua nilai kita dapat dia adalah 1.20 meter Okay, yang paling uh, saya harap awak dapat ingat semula kenapa energi kita tak pakai unit Joule selalunya awak ingat energi Joule tetapi kita pakai unit meter. So, alasan yang sama uh, kita gunakan di dalam Bernoulli Equation kenapa kita guna meter kerana ia menggambarkan kekuatan tenaga yang boleh mengangkat air setinggi 1.2 meter. Okay, so total energy maknanya kita melihat apakah keseluruhan tenaga yang ada pada keseluruhan sistem saliran, kita boleh anggap kita perlu uh, mencampurkan dengan datum height. Oleh itu, kita campurkan lagi 2 meter. Oleh itu, total energinya adalah 3.2 meter. Okay, kemudian kita, uh, saya nak perkenalkan juga dengan apa nama itu, satu lagi uh, perkara iaitu Specific Energy Diagram. Kenapa uh, ini perlu? Kerana di dalam uh, flow in pipe kita diperkenalkan dengan uh, EGL, energy grid line kalau ingat. Kita ada energy grid line, ada hydraulic line dan sebagainya. Oleh itu di dalam open channel ia juga ada uh, perkara yang seumpamanya. Tetapi kita tak panggil uh, hydraulic, uh, hydraulic energy line Hydraulic grid line dan sebagainya Okay Specific energy diagram ni Oleh kerana dia specific Maknanya ia Fokus kepada specific energy sahaja Okay Jadi kita lihat Rumus specific energy Rumus specific energy adalah E Y uh, Y campur V square over 2G Okay So kemudian kita um, Dalam sebutan ini Y campur Q Uh, y campur v2 over 2g kita boleh nyatakan sebagai dua jenis energi yang berbeza so jadi saya besarkan sedikit so di dalam rumus ini kita dapati bahawa y adalah satu parameter dan v2 over 2g juga adalah satu parameter. Oleh itu kita beranggapan bahawa y akan fokus kepada uh, potential kerana dia melambangkan ketinggian cecair. Tetapi v square over 2g akan fokus kepada kinetik energy. Okay. Okay, tetapi di dalam tajuk Open Channel, dalam membahaskan tajuk uh, Specific Energy Diagram ini, kita tak pakai Potential Energy. Kita ubah sikit nama dia iaitu kita, kita katakan dia sebagai Static Energy. Okey, jadi uh, apa yang perlu kita buat? Kita perlu plot graf. Okay. Apa graf apa yang kita nak plot? Grafnya ialah paksi X adalah energi. Dan paksi Y adalah nilai Y. Nilai yang ini. Okay. So boleh. Maknanya uh, maknanya nilai ketinggian. Okay. So jadi apa yang boleh kita uh, lukis ialah awak pun boleh nampak. So kita nak. Uh, maknanya kita nak buat uh, static energy ES. So jadi maknanya graf ini adalah seolah-olah rumus yang awak keluarkan static energy sama juga dengan Y. Jadi maksudnya kita plotkan graf. So. Jika Y sama dengan 1 Berapa static energy Jika Y sama dengan 2 Y sama dengan 2 Berapa static energy Okay so boleh nampak eh So jadi uh, maknanya Awak boleh imagine graf yang kita buat So oleh kerana ES sama dengan Y Kita akan dapat satu graf garis lurus seperti ini So maksudnya kalau uh, skala dia adalah sama, skala paksi X dan paksi Y adalah sama. So graf ES adalah graf garis lurus dengan mempunyai sudut 45 darjah. Okay sampai sini okey ke? Okey doktor. Okey okay, so dokter, okay, doktor okey. Okey so boleh. Okey. So sekarang ni next kita nak buat satu lagi tenaga iaitu kinetic energy yang ini. So kinetic energy ni saya rasa awak pun uh, nampak dia adalah tenaga yang disebabkan oleh ada halaju atau tenaga uh, tenaga yang seolah-olah reflect pergerakan sesuatu elemen. Jadi di dalam rumus yang kita ada sebelum ini uh, yang ini saya padam. Okay, kita kita dapat bahawa y sama campur v square over 2g dan uh, pada graf yang ini kita melukis dalam keadaan ada nilai y betul kan? Okey, jadi di dalam uh, uh, di, kita juga perlu melukis uh, diagram untuk kinetic energy. Rumusnya adalah EK kinetic energy sama juga Q square over 2G A square. So permasalahannya sekarang dalam rumus ini tidak ada nilai Y. Jadi apa yang perlu kita buat, kita kena ubah sedikit cara kita menggunakan rumus. Macam mana nak ubah, kita ada dua step yang ini. Okay. Jadi kita anggap kebanyakan uh, channel open channel adalah rectangular. So kerana kita lebih kepada sistem saliran dan sebagainya, jadi awak boleh nampaklah bentuk dia seakan-akan empat segi juga walaupun bawah mungkin curve sikit, mungkin dia capah sikit macam trapezium. So kita kata common seolah-olah uh, rectangular. Jadi uh, kita kena buat dua perkara ini, dua step ini. Kerana kita perlu keluarkan nilai Y di dalam equation ini. Okay, jadi apa yang perlu buat? Uh, instead of kita gunakan uh, specific, uh, uh, instead kita gunakan uh, flow rate Q, kita akan gunakan specific discharge. So, uh, apa yang dimaksudkan dengan uh, specific discharge ni, uh, salah satu tujuannya ialah, kalau kita guna Q, unit dia adalah meter padu per second. So maknanya kita menggambarkan graf kita baiklah dalam keadaan 3D lah sebab ada meter padu per second. Sebab apa kita seolah-olah menggambarkan uh, 3D nak cari isi padu kita perlu mengira tentang lebar, tinggi dan panjang. So andai kata lebar dan tinggi tidak berubah, panjang yang berubah pun akan menyebabkan kadar alih berubah. Jadi kita kata selalunya graf dalam bentuk ini adalah dua Dua exist, dua paksi je. anda kata kita kena guna uh, meter padu seolah-olah kita mengambil kira tiga elemen. Lebar, tinggi dan panjang. Jadi untuk mengelakkan uh, uh, apa nama tu ada sesuatu yang tersembunyi kita akan gunakan specific discharge. So specific discharge ni kita kata seolah-olah kita uh, bahagikan nilai discharge untuk setiap Unit lebar Jadi kita kata uh, Kita gunakan Q kecil Sama dengan Q dibahagikan dengan B Iaitu uh, uh, A, Apa nama tu Bagi dengan uh, unit unit lebar dia okay. So kemudian kita kata Kita uh, bahagikan uh, Kita nyat, dalam rumus ini Ada A kuasa 2 So di dalam A kuasa 2 Di dalam A ini kita kata dia adalah sama juga dengan lebar sesuatu channel dibahagi, didarabkan dengan tinggi sesuatu channel. So jadi A sama dengan B darab Y. Jadi kita substitute kan, kita masukkan Q sama dengan QB. Jadi maknanya kita letak kat sini lah Q kuasa 2 sama dengan Q kecil kuasa 2, B kuasa 2. A kuasa 2 ni sama juga dengan B kuasa 2 dan Y kuasa 2. Jadi bila kita solvekan, kita boleh dapat equation kinetic energy sama dengan Q square over 2GY square. Di mana Q square ni, Q kecil ini adalah nilai specific discharge. Yang ini. Okay, yang ini uh, trick untuk membuat graf tersebut uh, yang yang akan kita buat. So graf ini sama juga pada paksi X adalah tenaga, energy dan pada paksi Y adalah nilai Y. Okay sekiranya kita plotkan nilai ini macam mana cara kita nak plot uh, Cara dia mud, uh, mudah sahaja Kita buat seperti yang uh, saya nyatakan tadi kita masukkan Jika nilai Y1, Y kosong berapa So awak kena tengok kalau Y kosong dia duduk dekat bawah kan So kalau nilai sesuatu ada value over kosong dia akan jadi infinity Jadi maksudnya hujung graf ini sebenarnya tidak bersentuhan dengan paksi x kerana pada y kosong nilai adalah terlalu besar infinity so kita masukkan jika y1 ada nilai y2 ada nilai y3 ada nilai dan seterusnya kita dapatlah plot graf seperti ini okey jadi aa, pengajaran untuk dua graf ini ialah pertama kita kata kalau untuk aa, static energy so dia akan menghasilkan graf garis lurus seperti itu So kalau untuk kinetik energi dia akan menghasilkan graf yang curve seperti itu. Okey, cuma idea dia kita tidak boleh apa nama tu uh, touchkan hujung sini dengan hujung sini dengan paksi x dan y. Okay, kenapa yang uh, sini pun tak boleh nak ditaj kat awak tengok dalam equation so sekiranya apa nilai tenaga kinetik sama dengan kosong so maksudnya kita kata perkara itu by right tidak berlaku apa nama tu kita perlu nilai Y uh, tidak boleh kosong tetapi nilai Q yang akan kosong. So nilai Q yang akan kosong membawa maksud aliran tidak berlaku. Okay, jadi maknanya uh, kita kata dia akan merosakkan graf kerana di dalam matematik ni Uh, di dalam uh, maknanya uh, fizik dan juga graf uh, dalam matematik kita ada perlu uh, beberapa assumption terutama pada pasti X dan Y untuk kita sesuaikan dengan keadaan uh, real application. Okay seterusnya, okay kita... Uh, Seterusnya kita uh, melihat contoh pengiraan. So yang paling mudah sekali kita kata sekiranya kita ada rectangular channel lebar 4 meter, flow rate 12 meter padu per second dengan kedalaman 2.5 meter air. Air maknanya yang yang ada di dalam uh, rectangular channel tersebut uh, ialah 2.5 meter. Soalan dia, draw specific energy diagram. Kemudian kita perlu untuk mencari critical dan alternate depth. Yang ini yang akan kita bincangkan pada pagi ini. So pertama kita cuba untuk mengira apakah spesifik energy diagram. Jadi apa yang perlu kita buat, kita kata kita tulislah uh, rumus energy E sama dengan Y campur Q2 ga square. 2GA square. Kita kena ingat uh, sebutan untuk yang ini kita perlu ubah kepada uh, function of Y. Jadi kita masukkan specific energy kita ubah nilai A di sini kepada uh, B darab Y. So kita ada E sama juga dengan Y campur Q square over 2GY square. So Q ni apa? Q adalah total flow rate maknanya actual flow rate dibahagikan dengan lebar open channel tersebut so kita ada 3 meter, part, meter square per second so jadi apa yang kita buat kita buatlah pada excel so maknanya kita buat pada excel jika y 0.2, 0.3 dan seterusnya so untuk static energy Y, eh, e sama dengan Y Jadi maksudnya kalau kita masukkan Y 0.7 0.7 lah juga Static energy Kinetic energy dia akan lebih kepada Equation So uh, kinetic uh, energy adalah yang ini apa Q square Bahagikan dengan 2GY square Kalau awak masukkan nilai tersebut Maksudnya kalau Y 0.2 ini kinetic energy dia 0.3 ini kinetic energy Dan sebagainya So kita dapat. So sekiranya kalau kita plotkan di dalam Excel, kita akan dapati bahawa a uh, static energy akan membentuk garis lurus yang ini yang dot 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 ini. Dan kinetic energy akan membentuk garis yang ini. Jadi maksudnya secara uh, real pun dengan penggunaan data kita akan dapati bahawa graf a uh, kinetic energy adalah curve seperti ini dan static a uh, energy adalah linear graph ni. So apa yang uh, perlu kita buat uh, untuk so apa yang dikatakan draw specific energy diagram. So yang dikatakan specific energy diagram ialah kita campurkan kedua-dua nilai graf ini. So uh, memang kita kata tidak ada satu hukum macam mana nak mencampurkan graf garis lurus dan uh, garis melengkung. Tapi apa yang uh, perlu kita buat ialah kita campurkan nilai kinetic energy dan juga static energy yang kita dapat daripada equation kita. Jadi kita campurkanlah 0.2 campur 11.4 kita dapat dalam 11.66. So kita terus campurkan campurkan campurkan. Ini adalah nilai total energy. Jadi kita akan plot graf total energy ini sebagai paksi x dan nilai y adalah sebagai paksi y. So kita plotkan di dalam graf yang sama kita akan dapati bahawa total energi akan membentuk graf berwarna biru. So, so syarat untuk melukis graf ini ialah dia graf yang curve biru ini dia mestilah berada di antara curve line iaitu kinetic energy dan juga straight line iaitu static energy. So dia mesti ada di antara ini. So graf biru ini tidak boleh keluar di garisan static energy dan di bawah ini pun dia tidak boleh keluar dari garisan curve uh, daripada garisan kinetic energy so ini uh, dua perkara yang awak kena jaga jadi memadailah sekiranya awak diminta untuk menerangkan saya suka keluar soalan ni so awak kena ingatlah step tersebut cerita dari awal macam mana uh, energy diagram uh, dilukis jadi syarat dia kalau melukis uh, awak lukislah paksi bolehlah ini adalah energy so di sini adalah value of y, so lukis saja, so yang ini adalah straight line, static, so yang ini adalah uh, kinet kinetic so graph yang itu adalah seperti ini Okay. so memadai cuma garisan ini tidak boleh cross ke uh, daripada garisan static energy, garisan yang ini pun tak boleh cross ke bawah, tak boleh cross melepasi garisan kinetic energy. Okay boleh dapat eh sampai ni? Dapat idea eh, melukis? Okay. So kemudian kita nak jawab apakah yang dikatakan critical dan apakah yang dikatakan alternate that. Okay. okay eh, ini adalah uh, beberapa point ataupun beberapa uh, perkara yang awak kena tahu daripada graf yang kita buat. So kita tahu bahawa uh, graf tersebut ini adalah garisan uh, static energy. Kita ada lagi satu graf uh, kita kata kinetic energy dan ini adalah graf total energy yang ada. So kalau kita lihat daripada bentuk graf ini kita dapati bahawa akan ada satu titik yang uh, kalau kita titik pada keadaan ini di mana titik ini akan memberikan nilai tenaga paling minimum jadi awak boleh nampaklah tenaga kalau kosong tentu tak ada mengalir tetapi tenaga oleh kerana air mengalir di dalam open channel walau seperlahan mana pun ia tetap akan mempunyai tenaga jadi kita boleh cakap tenaga yang paling minimum ialah pada kedudukan ini dan location ataupun tenaga minimum ini berlaku pada ke, kedudukan berlaku pada satu nilai y So apa yang dimaksudkan nilai Y ini maksudnya ketinggian air ataupun kedalaman air. Awak boleh imagine kita ada open channel so kita ada satu kedalaman. Kalau ada air tentulah ada depth, ada kedalaman air itu. Mungkin uh, setengah meter, mungkin 20 cm. Jadi kita kata contohnya pada mungkin dalam keadaan 20 cm kedalaman air tersebut dia menghasilkan tenaga yang paling rendah. Okay, so boleh eh? So yang ini kita panggil amatnya uh, satu je titik kat sini. Dan titik ini dikenali sebagai critical depth Kenapa dipanggilkan dengan uh, keadaan ini critical depth Ah uh, pada keadaan, pada stage yang ini, maknanya pada pembelajaran kita pada had, gambar raja ini bolehlah saya katakan kerana inilah satu-satunya titik yang mempunyai satu nilai energi dan satu nilai y. Kerana apa? Kerana pada nilai energi yang lain Kalau awak tengok Maknanya kita pilih satu titik di sini Maknanya kat sini ada energi kan Katakan ni ada satu nilai energi Tetapi energi ini berlaku pada dua tempat Satu ialah pada Y1 di sini Dan satu lagi adalah pada Y2 Jadi maksudnya dia berlaku pada tempat Pada dua tempat Hanya ini sahaja satu tenaga Yang berlaku pada satu tempat Ni, dalam keadaan sekarang dan nanti di akhir ini kita akan lihat critical energy ini critical energy ataupun critical depth adalah turning point di mana kita akan melihat air akan mula membentuk satu fenomena, uh, fenomena lain yang dinamakan hydraulic jump kerana apa? kalau secara uh, uh, realitinya kita akan dapati bahawa tenaga di sini agak landai, kalau awak tengok dia akan landailah, maknanya dia akan berubah sikit-sikit-sikit-sikit-sikit kepada satu titik uh, critical depth tetapi selepas critical depth dia akan shoot sebenarnya dalam keadaan yang uh, apa nama tu mendadak yang ini mungkin uh, dia buat tidak berdasarkan ukuran jadi kalau kita lihat di sini awak akan nampak uh, tenaga akan uh, apa nama tu menurun secara landai dan tetapi bila dia critical depth kau dia akan shoot ataupun dia akan naik secara mendadak. So awak boleh nampak eh. Maksudnya tenaga tinggi tetapi jaraknya tu jaraknya kalau awak tengok sini mungkin 0.5 sini lebih kurang 1. Maksudnya dalam uh, apa nama tu pengurangan uh, depth dia tu daripada 1 ke 0.5 sahaja tetapi air tersebut walaupun uh, kita kata makin cint, makin cetek tetapi tenaga yang ada padanya akan exponentially high. Okay, berbanding dengan di sini. Okay, boleh Memanglah di sini tinggi tetapi kita akan melihat kecurunan kadar kenaikan tenaga. Kadar kenaikan atau kadar uh, pengurangan. Okay, itu yang dimaksudkan dengan critical depth kerana titik inilah yang akan critical. Dia uh, mengatakan bahawa berlaku perubahan tenaga yang akan mendadak selepas ini dan akan create satu fenomena yang dikenali sebagai hydraulic jump. Okay, itu yang dimaksudkan semua dalam kritikal. Cuma di dalam stage ini, saya uh, saya cuma nyatakan uh, dari peringkat awal, dia adalah satu titik di mana tenaga akan berlaku hanya pada satu keadaan. Okay, so yang ini, uh, nota pun awak ada. Okay, yang saya nak Tegaskan ialah kita di dalam open channel kita tidak menggunakan Reynold number. Walaupun di peringkat awal kita ada mengira Reynold number, Reynold number hanya lebih kepada untuk mengetahui sama ada aliran tersebut laminar atau turbulent. Tetapi kita akan menggunakan satu lagi dimensionless term yang dipanggil sebagai Froude number. Yang ini di peringkat awal saya dah beri Okay, kerana fraud number ini yang akan digunakan untuk menilai sesuatu sama ada ia um, uh, adalah sub-critical atau super-critical atau uh, critical uh, flow. Jadi uh, awak kena ingat tiga parameter ini. So maknanya sekiranya fraud number sama dengan satu, oleh itu kita akan kenali ia sebagai critical maknanya dalam keadaan critical debt. Okey ataupun uh, di dalam graf tersebut kita katakan pada keadaan critical debt nombor uh, fraud number akan sama dengan 1. Okay. So kemudian kita kata sekiranya debt less than the critical debt. Maknanya pada sebelah bawah, maknanya daripada titik uh, critical uh, critical debt ni, bahagian bawah dia kita akan katakan ia adalah super critical. Yang saya kata, kenapa kita panggil super critical? kerana di situlah berlakunya hydraulic jump. So dalam keadaan super critical, flood number mesti lebih besar daripada kosong. So kemudian sekiranya kita kata uh, depth uh, is greater than the critical depth, maksudnya kedalaman air semakin tinggi di, di bahagian atas graf. Ia adalah subcritical Maknanya tak berapa nak critical sangat okay, Nanti saya akan tunjuk uh, diagram apa yang uh, physical meaning Berkenaan dengan critical dan uh, supercritical lah dan subcritical So di dalam keadaan subcritical Fraud number akan kurang daripada satu okay, Jadi maknanya tiga keadaan yang awak kena ingat Yang paling mudah kita kata di sini adalah critical, fraud number sama dengan satu. Di atas ini adalah subcritical, tidak berapa critical kerana dia adalah kalau uh, antara physical meaning yang lain yang boleh awak faham ialah kerana kita kata changes of energy is quite gradual. Okay, gradually change. Tetapi kat sini kita kata perubahan tenaga adalah exponentially. Exponent. Dia berada dalam keadaan yang menaik secara mendadak. Oleh itu di sini adalah Sub critical dan di sini adalah super critical. Ini adalah kita kata borderline ataupun on the dot sempadan antara uh, sub critical dan super critical. Uh, Tunggu. Yeah, yeah, yeah. Yang itu super critical point ada hieroglyph jaman. Ah, yeah. Oh, okay. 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 Yang ini uh, maksudnya beberapa contoh. Uh, kalau kita nak lihat perbezaan maknanya in term of pertambahan kadar alih dengan bentuk graf kita akan dapati bahawa uh, bila kadar alih apa nama tu bertambah kita kata garisan uh, energi akan bertambah. So yang ini saya rasa awak pun boleh nampak kerana daripada rumus total energi kita ada nilai kadar alih. So maknanya Y campur uh, Q kuasa 2 per 2 Y eh, 2GA kuasa 2 awak pun nampak jika kadar alir bertambah tentulah nilai apa uh, kinetik energi bertambah menyebabkan uh, nilai energi akan bertambah total energi jadi maknanya garisan akan bertambah okey so yang ini dinyatakan front number kurang daripada satu sub critical duduk di atas garisan ini adalah critical dan uh, uh, apa nama tu garisan bahagian bawah adalah super critical. Okey. So yang ini kita kata adalah beberapa contoh uh, rumus, maksudnya uh, kalau kita play around the equation, kita campur sana ubah sini dan sebagainya, kita boleh dapat beberapa equation yang mungkin membantu awak untuk menjawab soalan. Oleh itu nota saya dah bagi dalam uh, website, awak boleh download dan cuba fahamkan. Saya akan terangkan juga secara laju je. kerana dia melibatkan cuma rearrangement of uh, apa nama tu equation. Jadi kita pertama sekali kita akan uh, cuba bahaskan berkenaan dengan uh, critical depth So kita tahu bahawa critical depth ini berlaku pada puncak betul kan Awak pun uh, belajar dalam uh, apa nama tu waktu kita uh, mungkin SPM Kita ada curve, bila ada curve uh, Kalau boleh imagine ke, ke saya nak lukis juga So selalunya kita akan belajar di metric di sekolah ke dulu ke kita ada kalau katakan kita ada curve graph macam mana kita nak mencari uh, nilai point pada maksimum kita kata kita akan buat uh, tangent so maknanya kalau kat sini x kat sini y kita akan buat dy dx betul kan kita bezakan equation uh, kuadratik ini kita buat dy dx so kita boleh dapat maximum point so perkara yang sama kita buat di sini. Maknanya kita bezakan. Cuma kita kata kita bezakan dalam keadaan D, -E DY. So awak boleh nampak eh. Yang ini kita nak cari point tapi uh, dia adalah pada paksi Y. So jadi kita buat DY, D, X. Tetapi graf yang kita ada adalah berbentuk seperti ini. So kita nak buat kat sini dia adalah pada paksi X. So paksi X kita adalah E kan? E dan Y. So jadi kita akan buat d, e, d, y. Okay yang ni matematik je lah. Saya harap awak tengok. So awak buat sendiri. Uh, so kalau kita bezakan maksudnya kita bezakan d, e, d, y so ini adalah ni, uh, nilai e kita. So kita bezakan d, e, d, y. So bezakan uh, y uh, maknanya bezakan y uh, sama dengan satu. So jadi kita dapat di e d y sama dengan kosong kerana apa Di e d y sama dengan kosong kerana pada titik ini kita kata pada titik ini tidak ada perbezaan e dan y kerana garisannya straight je kan. Okay so jadi kita samakan dengan kosong so kita dapat 1 tolak 2 q square over 2 g y kuasa 3 then kita kata kita boleh dapat nilai y so y ni adalah yang ini kita rearrange nilai y so kita boleh dapat y sama dengan q square over g kuasa satu per tiga. Okay, so kalau katakan kita nak ubah balik kerana apa? Q di sini adalah spesifik uh, spesifik flow rate, sedangkan uh, kita akan gunakan actual flow rate. So oleh itu kita boleh ubah semula kepada actual flow rate. Okay so boleh and then kita kata kita boleh uh, kira kita boleh dapat bahawa tenaga minimum Okay tenaga uh, minimum selalunya akan berlaku dalam kedudukan 3 per 2 YC So yang ini rumus ini juga awak boleh ambil uh, YC adalah critical uh, krit, uh, critical debt okay ini. that So, kemudian sekiranya kita ingin uh, compare kan dengan apa nama tu fraud number. So, maknanya fraud number rumus dia adalah velocity over square root GY. Oleh itu kita boleh uh, masukkan uh, apa nama tu nilai kita kita ubah sedikit nilai Q kuasa dua sama dengan GY kuasa tiga. So, yang daripada nilai yang atas ni saya rasa awak boleh boleh nampaklah. Uh, Okey kat sini kot. Okey yang ini eh. Okey. So and then kalau awak masukkan so kita boleh dapat cube uh, kuasa 2 sama dengan dengan v kritikal kuasa 2 y kritikal kuasa 2. Okay yang ini kita kata uh, nota berkenaan dengan fraud number. So maknanya sekiranya uh, nilai uh, tenaga energy adalah kurang daripada minimum kita kata no solution exist Yang ini cuma sekadar nota aja maksudnya ialah kita pun boleh nampak Okay, ini adalah critical depth. Okay, maknanya nilai tenaga yang lebih rendah daripada sini, daripada lebih rendah daripada nilai tenaga minimum tidak wujud. Itu yang dikatakan no solution exist. So, sekiranya nilai tenaga lebih besar daripada minimum, dia ada dua possibility. Ada dua kemungkinan. Sama ada ia adalah subcritical dan ia juga uh, apa, ada nilai dalam keadaan super critical. So ini maksudnya apa? Maksudnya kalau di sini maksudnya sekiranya nilai tenaga lebih besar daripada tenaga minimum, maksudnya mungkin di sini dia berlaku pada dua tempat. Satu adalah pada y1 dalam range supercritical, satu lagi akan berlaku pada y2 di sini dalam area subcritical. So itu yang dimaksudkan di dalam dengan nota ini. Okay. So kemudian yang ini uh, kita akan uh, kita tidak melihat cuma saya saya akan uh, saya copy daripada textbook so maksudnya kalau kita pergi melihat lagi uh, dalam keadaan maknanya kita analisis bentuk uh, hidrolik jam dan sebagainya kita akan melihat bahawa akan ada wave mark wave dan sebagainya ia bergerak ia boleh dikira dengan menggunakan mu sama dengan uh, reverse sign CO over V. So yang ini bukan dalam syllabus kita lah. Kita tidak pergi ke arah pengiraan apa nama tu wave yang berlaku ketika apa nama tu hydraulic jam uh, terjadi dan sebagainya. So yang ini antara beberapa gambar rajah. Okay. So jadi kita buat pengiraan. Okay, di sini adalah bermulanya pengiraan daripada soalan tadi. Okay, daripada soalan yang awal ni. Soalan yang awal ni, yang ini, maksudnya kita ada flow rate 12, uh, lebar 4, kedalaman adalah 2.5. Sekarang ni kita nak, pertama kita nak uh, kita ingin melukis specific diagram telah ada, and then kita akan mengira apakah critical dan alternate depth. Okey, so maknanya, kita melihat uh, kita akan buat pengiraan. So, kita masukkan semua nilai, kita boleh dapat bahawa critical depth, awak masukkan nilai specific flow rate, 12 bahagi apa nama tu 4 tadi so kita dapat 3 masukkan nilai kita dapat sebagai 0.971 meter membawa maksud pada air kedalaman 0.971 meter ia adalah critical depth oleh itu kita boleh mengira specific energy minimum dengan menggunakan rumus ini energy minimum sama dengan 3 per 2 YC so kita masukkan 3 per 2 0.971 So kita boleh dapat tenaga minimum yang berlaku pada YC ialah 1.457 meter. Okay, kemudian dia beri awak contohnya. Contohnya dia beri awak okay, sila evaluate uh, tenaga dan pada ketinggian 2.5 meter. Okay, jadi pertama yang awak lihat, awak comparekan uh, ketinggian air tersebut dengan critical depth. So maksudnya kita dapati bahawa nilai uh, kedalaman air tersebut adalah lebih besar daripada critical depth so maksudnya uh, awak faham ia akan berada maksudnya ini adalah energy minimum ini adalah critical depth dan dia beri awak satu nilai 2.5 maknanya satu nilai yang lebih besar daripada critical depth so awak imagine daripada, pada kedudukan ini ia akan menghasilkan satu nilai tenaga dan nilai tenaga ini juga kalau kita bawa turun ke bawah berlaku yang sebenarnya nilai tenaga yang sama berlaku pada dua tempat. Jadi tugas kita kita cari sekiranya diberi satu nilai awak kena cari apakah nilai tenaga tersebut, awak tentukan dia sama ada subcritical atau supercritical then awak kena cari lagi satu pasangannya. So maknanya dalam keadaan sekarang So, uh, critical dia beri 0.9 Dia beri satu nilai lagi 2.5 Jadi awak boleh imagine 2.5 meter berada di atas critical depth Oleh itu dia akan memberi satu nilai tenaga di dalam range Ataupun di dalam uh, region subcritical So nilai tenaga itu kita perlu cari Dan kita kata nilai tenaga yang sama juga akan berlaku Pada satu ketinggian di dalam region supercritical So ketinggian yang di sini juga kita perlu cari. Jadi macam mana kita nak uh, mencari? So jadi first kita kata kita menggunakan rumus energi. So kita ini rumus energi yang telah kita saya perkenalkan di peringkat awal. Kita masukkan energi uh, adalah y campur q square over 2 gy square. So kita masukkan y sama dengan Masukkan nilai yang lain-lain, so kita dapat 2.57 meter. So itulah nilai uh, tenaga pada ketinggian 2.5 meter. So kemudian kita nak mencari apakah lagi satu poin di mana akan memberi tenaga 2.57 meter. Jadi apa yang perlu kita buat, kita gunakan nilai yang sama, masukkan dalam equation tetapi kita biarkan nilai Y ini yang kita ingin cari. So yang ni awak jangan terkeliru eh sebab uh, ada pelajar dia masukkan juga nilai 2.57 nanti dia akan cakap tentulah Y ni adalah 2.5 memang betul 2.5 tapi awak kena faham bahawa kita ingin mencari kalau 2.5 kat sini kita dapat satu tenaga tenaga ini juga berlaku pada dua tempat kita ingin mencari apakah ketinggian yang satu lagi itu sebab uh, dalam uh, de definition tu diberi sebagai alternate debt maknanya kedalaman yang satu lagi okey boleh nampak eh jangan terkeliru kerana uh, ada pelajar yang akan menjawab y ni sama 2.5 so jawapan dia berbalik okey so dia yang sebenarnya awak kena keluarkan nilai y yang satu lagi so kemudian uh, macam mana ingin mengeluarkan y yang ini sekiranya tidak dapat dengan cara apa nama tu maknanya awak keluarkan y sama dengan berapa-berapa kerana ada satu y dalam keadaan per ni So jadi awak gunalah try and error method Okay saya dah uh, terangkan Maknanya awak cuba satu-satu nilai y Berilah dalam keadaan nilai y yang paling tepat Ataupun yang paling dekat dengan final answer So jadi apa yang uh, saya buat Saya gunakan uh, apa nama Excel lah So maknanya kita masukkan Saya teka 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 Saya dapati bahawa pada sekitar 0.467 meter nilai y nilai energi adalah 2.57 So dia kita kata hampir sama dengan uh, jawapan yang di sini bolehlah uh, saya katakan bahawa Supercritical Alternate Depth Y sama dengan 0.467 meter Okay itu yang dikatakan alternate depth Okay so yang ini kita kata antara apa nama tu uh, Physical meaning Uh, kenapa critical depth ni kita kata uh, orang beri nama critical kenapa curve ini uh, curve and energy curve ini menjadi penting dan sebagainya okay, yang paling mudah kita kata kan seperti saya cakap dia kita lebih kepada daripada reservoir air lalu so awak pun uh, saya dah terangkan sebelum ini air daripada empangan adalah daripada potential energy yang tinggi bila dilepaskan air akan bergerak laju okay, so kita kata kalau dalam keadaan ni kita kata okey mungkin dalam satu ketika kalau awak naik sampan lah dengan yang paling mudah so sampan akan bergerak okey dia akan mungkin uh, laju sikit laju sikit okey dekat critical point ini membawa maksud bahawa sampan awak tu seolah-olah tidak boleh di U-turn dah maknanya dia akan di kalau awak nak U-turn U-turn lah sebelum ini kena kenapa kena tenaga tak berapa nak kuat awak awak boleh overcome So sampai kat critical point, awak dah tak ada turning point lagi. So selepas itu awak akan merasakan satu uh, perubahan tenaga yang terlalu tinggi. So dia akan jatuh sebagai waterfall yang akan shoot dengan tenaga yang tinggi di sini. Awak boleh imagine eh, kat sini tenaga yang tinggi dan akhirnya akan create hydraulic jump. Okay, so yang ni yang kita kata Uh, antara yang mudah untuk kita compare apa yang sebenarnya bermaksud dengan critical point di sini dengan di dalam real uh, application. Mungkin di dalam certain-certain uh, application kita tak boleh nak comparekan antara uh, graph dan juga real application di sini tetapi uh, salah satu yang boleh di comparekan adalah waterfall study ni.